Bismillahirrahmanirrahim. Sebagaimana harus menanggung kepahitan obat situ dan sukarnya bersabar dan yang dirindukan untuk pengobatan badan yang sakit, maka begitu pula harus menanggung kepahitan, mujahadah dan sabar untuk pengobatan penyakit hati. Sebab Nabi kata likulli da'in dawa' fatadawwaw. Tiap-tiap penyakit dia ada obat, maka hendaklah kamu berobat. Maka obat cara zahir, ya, maknanya dengan cara dia. Obat batin dengan cara dia. Ya, sebab kalau tidak berobat mungkin mengalami mudarat, kematian. Ya, tapi kalau mati jasad boleh tahan lagi, luput dunia. Kalau mati ruhani dia rosak, luput akhirat lagi besar. Ya. Sebab tu tiap-tiap tu ada pengobatan. Allah. Bahkan lebih utama lagi, semuanya penyakit badan itu dapat terlepas dengan mati. Bila mati habis selesai. Sedangkan penyakit hati itu berlindung dengan Allah Ta'ala gitu. Ada penyakit yang berkekalan sampai mati, ya, untuk selama-lama. Kesan risiko sampai akhirat. Kalau hati dia rosak, nifak habis. Ya, hati rosak tidak beriman. Itu semua rosak qalbi begini. Ya, tidak yakin, tidak ada iman, tidak ada akidah yang betul, dan sebagainya. Itu perlu dibaiki mana. Sebagaimana tiap-tiap yang diingin itu tidak baik untuk penyakit. Dia nak benda tu, tapi untuk penyakit tu sesuai tu. Kencing manis, makan gula, makan manis banyak akan naik lagi gula. Ya, sebabkan banyak mudarat. Yang mana sebabnya panas, kecuali apabila ia dalam batas yang tertentu. Ya, yang mana tidak bawa mudarat tu lain. Yang sebabnya panas, kecuali dalam keadaan terbatas, ya, yang tertentu. Dan demikian itu berbeza dengan keras dan lemahnya. Ya, sebab manusia tak sama tu. Kena terus menerus dan tidaknya, adakah benda kekal atau tidak, banyak atau sedikitnya, itu semua maknanya kena sukat dos dia lah dalam pengobatan. Itu nak mengubat batin begitu juga. Dan harus pula mempunyai timbangan sukatan untuk mengetahui kadar yang bermanfaat daripadanya. Dan kalau timbangannya tidak dijaga, sukatan dia tak jaga, nasanya bertambahlah kerosakan. Dia sakit, makan ubat tak ikut dos, pakai lanyak, dan sakit lain pula sampai ada tangkap bawah pinggang macam-macam. Maka begitu pula lah hal-hal yang bertentangan, mana an-naqaid, ya, yang an-naqaid, mana naqid, naqidun naqaid, yang menjadi pengubatan akhlak. Haruslah mempunyai timbangan, mana tukaran dia ada, ya, ukuran timbangan untuk menyukat dalam memperbaiki akhlak tadi, mana rohani itu. Sebagaimana ukuran obat diambil dari ukuran penyakit. Penyakit ni obat begini, penyakit ni obat begini. Siapa yang pakar? Doktor. Ya, aduh. Maknanya dia kena ada penyelidikan dalam melakukan pengobatan dan penyesuaian obat. Sebelum ia mengetahui bahawa penyakit itu dari panas atau dari dingin. Penyakit punya panas sangat ke sejuk sangat. Kalau penyakit daripada panas, maka diketahui daripada darajahnya, ya, lemah ataupun kuat pula. Macam mana dia punya, maknanya sukatan kepanasan badan tadi, adakah terlampau teruk, kan? Baru dah diberikan obat. Apabila ia telah mengetahui yang demikian, nasaya ia akan menoleh kepada keadaan badan, keadaan masa. Tidak ada kita tengok, oh, doktor bila datang dia suruh bagi obat, dia cek dulu, ya, keadaan perkembangan kesihatan jasad. Begitu juga rohani, terlebih penting, ya, bagi aulia arif billah yang mendidik, dia menggunakan sukatan rohani. Dan ubat-ubat digunakan sesuai. Jadi persoalan si sakit, umurnya, akhwal dia macam mana, dia nak pergi ubat. Kemudian barulah diobati menurut hal tadi, maknanya dengan keadaan dia tadi. Yang dia pakai terkejar, orang sakit lain kan dia pergi ubat lain, atau dos dia tinggi sangat menyebabkan masalah berlaku juga. Begitulah rohani dia. Padahal zikir bagi orang ni macam ni, orang ni banyak ni tak sama. Dan keadaan obat dia pun tidak sama, sebab penyakit berlain-lainan. Begitu juga guru,
ataupun dipanggil syekh yang ajarannya yang menjadi doktor jiwa, ya, murid-murid dan mengobati hati orang-orang yang meminta petunjuk padanya. Sepatutnya tidak memaksa murid-muridnya dengan latihan dan hal-hal yang memberatkan pada mata pelajaran tertentu dan pada jalan tertentu sebelum ia mengetahui akhlak dan penyakit mereka itu. Jadi peringkat ibtidai permulaan, dia kena perkenalkan sedikit demi sedikit mengikut kadar keperluan penyakit itu dengan ubat. Kena barulah dia akan dipantau satu masa ke semasa dan kesesuaian pengobatan itu mengikut perubahan yang sesuai. Rohani, cara rohani itulah. Begitu pula siapa yang ingin berhasil untuk dirinya akhlak mana tawatil, mana rendah hati tentang tiada menyombongi. Macam mana buat? Dan selama itu sifat takabur sudah berkuasa, dia dah menguasai banyak pada diri dia, sehingga banyak kesan-kesan luaran. Cara dia takabur, bercakap dia takabur, gaya pakai takabur, dah pernah membalut yang mengotori perjalanan hidup dia tadi. Maka jalannya ialah membiasakan diri dengan waktu yang cukup lama kepada perbuatan orang-orang yang rendah hati, memperjuangkan dirinya dan memaksanya sehingga akhlak tersebut menjadi akhlaknya dan tabiatnya, lalu mudahlah dilaksanakan. Jadi kena berkawan, bersohbah dengan orang-orang di bawah supaya dia dapat merasakan benda itu. Kemudian semua akhlak yang terpuji pada agama itu dapat berhasil dengan jalan tersebut. Tujuannya ialah bahawa perbuatan orang yang timbul daripadanya itu menjadi enak. Orang yang pemurah contohnya ialah orang yang merasa enak memberikan harta yang diberikan. Macam pemurah, dia beri tu dia puas hati. Kalau dia beri lepas tu dia rasa terkulat, galak, tu bukan. Ya. Sebab apa rasa puas hati? Sebab dia ada makrifat dia yang tentu dengan Allah Ta'ala. Sebab tiap-tiap benda yang dia buat ni benda yang mendatangkan redha Tuhan, dan bila dia sudah mengenali Tuhan dan mahabbah dengan Tuhan, benda jadi ringan. Orang yang rendah hati ialah orang yang merasa enak dengan silat rendah hati, ya, iaitulah tawaduk. Kemudian akhlak keagamaan pula pada diri seorang tidak akan melekat selama tidak dibiasakan. Perlu kepada mulazamah. Oleh itu semuanya, ya, adat kebiasaan yang baik. Maka bila diistiqamahkan, mulazamah diistiqamah, maka dapat kedudukan yang elok, ya, pencapaian yang tinggi di sisi Allah Ta'ala. Dan selama tidak ditinggalkan semua perbuatan yang jelek, yang keji, maksiat, mungkar, selama tidak dibiasakan, ya, sebagai yang dimbiasakan oleh orang yang rindu kepada perbuatan-perbuatan yang baik, sebab dia ada kerinduan yang topak ataupun mensyut untuk pergi ke depan mencari keridaan Tuhannya. Ia merasa nikmat dengan perbuatan-perbuatan yang baik, benci kepada perbuatan-perbuatan yang keji ataupun yang tidak baik, dan merasa tidak enak dengan perbuatan-perbuatan tersebut, mana yang maksiat, sebagaimana sabda Nabi SAW, ila waju'ilat qurratu aini fis salah. Itu doa baginda sallallahu alaihi wasallam, minta Allah Ta'ala jadikan apa? Ketetapan mataku, mana kesenanganku pada sembahyang. Diriwayatkan oleh An-Nasai daripada Anas. Itu satu rahsia yang besar, ju'ilat qurratu ain, menjadikan maknanya kesejukan mata hati dalam mengerjakan sembahyang. Dalam buka mata hati dia dapat maknanya begitu peningkatan yang tinggi, mukasyafah dan sebagainya. Dalam sembahyang tu dia ada apa? Iaitulah pengasingan, infirat, semua ada. Kemudian manakala adalah ibadat dan meninggalkan yang dilarang, mana buat yang disuruh sama zahir atau batin, dan meninggal yang dilarang sama ada zahir ataupun batin itu, dengan perasaan tidak senang dan merasa berat, maka itu adalah kekurangan, dan kesempurnaan kebahagiaan tidak akan tercapai dengan demikian. Itu kajian bagi ibadah ketika saya tengok ada tenang tak, sebagaimana sifat yang digambarkan dalam Quran. Zikir tenang, kita zikir rasa
tak tenang lagi, risau. Itu maknanya dia tak ada adab yang betul, cara dia tak kena. Sebab kalau cara masakan dia kena, dia akan jadi sedap lauk. Tapi bila dia buat tapi tak kena cara, jadi masalah. Lain rasa dia, tak boleh dimakan pun dia kadang. Itulah jalan kerohanian. Dia perlu penting kepada pemimpin dia yang memimpin rohani supaya jadi baik. Kemudian benar, rajin beribadat dan meninggalkan yang terlarang, ya, dengan perjuangan di mujahadah. Hati nak dia lawan, minta pertolongan Tuhan sampai maknanya di istiqamah dalam meninggalkan benda tak elok dan mengerjakan benda yang baik. Akan tetapi baiknya itu dibandingkan kepada meninggalkannya, ya, tidak dengan dibandingkan kepada mengerjakannya dengan ketaatan, mana penuh kepatuhan. Kerana itulah Allah SWT berfirman, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin, turasi besar pada ayat. Sesungguhnya salat tu kan berat. Salat tu lakabirah, dia dengan lam muzarakah, mana sungguh berat. Lepas tu kalau tengok kadang orang dia boleh angkat benda yang berat, simen 2 kampit boleh, tapi ke semayang dia jam. Sebab ibadat ni bukan kekuatan lahir, dia perlu kekuatan batin, ya. Ada orang yang buta dia boleh pergi semayang berjemaah, ni celik tak pergi semayang jemaah. Bermakna apa? Kekuatan semua dalam, bukan luar, ya. Mana tanda kekuatan dalam? Illa 'alal khashiin. Khasyuk itu ialah maqarra fil batin. Khasyuk itu benda yang melekat dalam kalbi kita, bukan luar, ya. Itu semua benda yang perlu dipantau kesihatan dia. Bila orang beribadat rasa lazat, kita ibadat sebaliknya, maka kena cek rohani dia banyak sakit lagi. Antara sakit dia payah nak menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, maka kena dibasuh dia dengan ubat besar taubat, istighfar, dan banyakkan maknanya pendampingan dengan zikrullah. Itu mana jelas sebab wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Sesungguhnya salat itu berat selain bagi orang-orang yang tunduk hatinya khusyuk kepada Ta'ala. Kekhusyukan hati dengan Tuhan membawa kepada tanda jelas ibadat semayang itu cantik. Dan satu lagi, ubudillah firrida fa in lam tastati' fa bis sabr ala ma takrahu khairun katsirun. Ini ada 2 peringkat. Mana sebut oleh kamu akan datanglah, sembah oleh kamu akan mana ibadat dengan segala kerelaan, mana ibadat dengan lazat reda hati. Jikalau engkau tidak sanggup, maka dengan sabar. Itu peringkat yang kedua. Dia lawan, dia malas lawan, ya, dia khayal kita tarik dia sikit-sikit menghadap Allah Ta'ala, ya. Yang tiada mana engkau sukai itu, manakan sabar. Kemudian banyak kebajikan dia. Dalam sabar tadi banyak kebajikan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hadis riwayat Tabarani dan Al-Iraqi. Dia menyebutkan nama sahabat yang merawikan akan hadis. Jadi maknanya apa? Dia duduk di dalam tu. Bila kita bersihkan sungguh, insya-Allah sampai berpusing, benda yang berat menjadi ringan. Dia berat sebab apa? Sebab dia belum bersedia. Kesihatan dia tak sempurna. Sebab berat, benda orang boleh bawa dia rasa berat, padahal benda tu biasa je, ya. Sehingga dia bertukar daripada berat sampai merasa ringan. Sebab tu setengah ulama kata kau cari guru yang meringankan kamu ibadat. Hanya makna dia lain tu. Seorang pun jadi macam guru tu bawa bagi dia sikit-sikit, guru ni bagus sebab dia ringankan. Bukan tu maksud dia. Maksud dia nak cari guru yang mana kau ibadat sampai kau rasa lazat dengan Tuhan. Lazat dengan Tuhan, ibadat rasa ringan, ya. Itu maksud dia. Habis. Kemudian sabda Rasulullah SAW, ubud ridha fa ilam tasati' fa bisab ila akhir wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Inna khairal kullahu bi anta. Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika.